Saya nak mulakan dengan satu hadis daripada Abdullah bin Amru radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laknatullah ya ala rasyi wal murtashi. laknat Allah kepada pemberi rasuah dan penerima rasuah ini saya bagi peringatan kepada semualah amalan memberi dan menerima rasuah adalah perbuatan keji bukan hanya haram tetapi termasuk dalam dosa besar dan pelakunya dilaknat oleh Allah subhanahu wa taala dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini beratnya rasuah ni pemberi dan penerima ini tapi sekarang ni hanya kita tumpu kepada penerima saja pemberi tak ada kena apa-apa lagi tak ada lagi setakatlah tuduhan kepada pemberi dia kena ada bos mati okey itu dalam amalan kita sekarang ini yang dijalankan oleh uh, kerajaan sampai hari ini yang mana nak memberterah rasuah pemberi tak ada langsung kaitan setakat sekarang ni okey oleh sebab itu saya nak merujuk kepada bekalan pembangunan 62 iaitu butiran kosong 20,000 keselamatan dalam negeri dan ketenteraman awam serta RM20,100 berkaitan kepolisan. Saya ingin membangkitkan satu perkara mendesak yang menilai yang mesti dinilai semula oleh kerajaan iaitu keperluan untuk mewujudkan kembali unit-unit special task force dalam polis di Raja Malaysia. Kerajaan tidak boleh lagi hanya bergantung kepada mekanisme operasi polis secara biasa kerana landscape keselamatan hari ini jauh lebih kompleks daripada dahulu. Kita sekarang berdepan bentuk jenayah baru yang melibatkan sindiket jenayah terancang iaitu pengubahan wang haram, pencolekan, permedagangan manusia, pelacuran terselindung serta pengedaran dadah berskala besar. Lebih membimbangkan ialah kemunculan jenayah digital dan rangkaian sindiket yang dibuat melalui teknologi canggih kod angkut dan insider network sekaligus menjadikan pertahanan tradisional kita tidak lagi mencukupi Datuk Pengerusi sebelum tahun 2019 Negara kita pernah memiliki tiga komponen utama yang menjadi tulang belakang kepada operasi khas PDRM. Pertamanya ialah Stafok, ataupun Special Task Force on Organised Crime yang berperanan menangani sindiket rompakan, colek, gangsterism, pelacuran dan pengedaran dadah Saya ingat yang bermak Datuk Pengusi masih ingat mungkin masa tu menjadi in charge bertugas untuk memerangi dadah dan sebagainya dalam stafok tu. Ah, uh, pangkat pun tinggi ACP. Kedua, kita tengok Elasting yang memberi fokus khusus kepada narkotik dan pengedaran dadah. Manakala STAG, STAGG, pula ditugaskan untuk membenteras gangsterism dan pemerasan. Tadi kita bangkit tengok banyak pembunuhan belangku Sebab sekarang ini dah tak ada lagi pasukan STAG ini yang memerangi gangsterism. Mengawal mereka bagaimana tindakan-tindakan kanas tidak akan berlaku. Jadi oleh sebab itu saya cadangkan supaya dibangkitkan semula pasukan-pasukan ini. Jadi pembubaran ketiga-tiga unit ini telah mencipta jurang besar dalam keupayaan ofensif PDRM. Saya rasa Datuk Mengusi faham apa yang saya bangkitkan ini. Saya rasa sangat orang kata apa? Rasa tersentuh sangat bila pasukan ini yang memerangi, memerangi keganasan dalam negara kita ini dibubarkan atas cadangan pihak-pihak tertentu yang tak mau melindungi pihak-pihak keganasan ini. Saya tahu siapa yang mencadangkan supaya dibubarkan pasukan ini, saya tahu daripada mana. Okey, oleh sebab itu kita dapat melihat bahawa sejak ketiadaan unit-unit ini, Aktiviti jenayah terancang kembali meningkat bukan hanya di jalanan tetapi wujud pula dalam bentuk sindiket digital. Yang ini lagi bahaya, untuk Musi. Duit kita sapu habis kita tak tahu, benda ni benda baru. Jadi cyber security juga perlu dipertingkatkan oleh pasukan PDRM. Di pasukan digital ini Sindiket digital perjudian atas talian dan juga penyalahgunaan identiti warga negara untuk tujuan kegiatan haram dan juga melibatkan international network rangkaian antarabangsa perjudian ini yang berpusat di negara kita di Malaysia. Ini yang saya minta ditubuhkan balik pasukan yang saya sebut tadi. Oleh itu, kita lihat negara kita sekarang ini sedang berubah menuju ke sama ada negara semakin maju ke ataupun semakin ke belakang. Kebanyakan di segi rasuah kita semakin jatuh indeks rate dia. Teruk kita walaupun di alung uh, di di di, di, di lang oleh Perdana Menteri kita memerangi rasuah. Sakau sana, sakau sini tapi indeks rasuah kita semakin jatuh ke bawah. Cakap lain, benda yang berlaku lain. Oleh sebab tu sebab itulah setpol yang Set Perdana Menteri sendiri pun terlibat dalam rasuah. Yang sekarang ini. Ha, saya tak sebut nama siapa-siapa tu. Ha, jadi sakit silap pula tafsiran tu. Okey baik. Konsep pertahanan cyber risikan uh, digital ini. Bendang. ya. ya. Masa usaha kau jadi umum Yang dilakukan oleh pembayar Ulu terang Masa dah tak ada Saya tak benar berjelahan Teruskan dia Muhammad ya. benar Tak ada Boleh tak boleh, ha? boleh tak Saya tak benarkan Kalau Saya pasal apa Kalau ni saya, Muhammad Teruskan saya suruh duduk terus ha. Sebab uh, Datuk Pengusi ni tak bagi Saya kena hormat Datuk Pengusi Lagi satu Dia sedang Mengadilkan Dalam uh, Amalan Kita bersidang Sebagai ahli-ahli member Tak ada Kita tak ada lah dia Tak ada dia tak ada lah kita jadi kita saling memerlukan di antara apa ni dalam dalam sidang parlimen untuk nak buat dasar negara ini oleh sebab itu dalam kod saya nak sentuh kod 0320 iaitu sikit saja yang yang berhormat datuk Musi. dalam hal pengurusan identiti warganegara saya ingin menekankan satu isu kritikal yang semakin hangat diperkatakan iaitu counter setting Kebocoran sistem di kaunter Jabatan Pendaftaran Negara dan Immigration. Laporan menunjukkan bahawa terdapat individu asing yang boleh memperoleh dokumen pengenalan diri yang sah hanya dengan bayaran tertentu tanpa melalui tapisan keselamatan sebenar. Ini bukan lagi isu pentadbiran yang kecil tetapi sebuah ancaman kepada keselamatan negara. Ini bahaya. Maka saya ingin bertanya kepada pihak Kementerian berapakah jumlah pengawal? Saya ulang berapakah jumlah pegawai GPN atau Immigration yang telah dikenal pasti terlibat dalam sedikit counter setting sepanjang lima tahun kebelakangan ini? Apakah mekanisme pemantauan integr, integriti yang sedang dilaksanakan, khususnya lifestyle audit, uh, audit dan juga digital footprint detection terhadap pegawai yang memegang Posisi sensitif ini. Selain itu, jika kita mampu mengesan warga asing yang masuk melalui pintu sempadan, mengapa kita tidak mampu mengesan apabila pintu negara dibuka dari dalam sistem kita sendiri? Keselamatan negara bukan hanya terletak pada kawalan fizikal sempadan, tetapi kepada kekuatan data dan integriti identiti warga negara. Jika pintu identiti ini terbuka segala pintu lain akan runtuh dengan sendirinya oleh itu saya berharap kementerian dapat memberikan jawapan yang telus sejauh manakah kita benar-benar bersedia dan sejauh mana kita berani membetulkan kelemahan sistematik ini sistemik ini kerana sejarah menunjukkan negara tidak ter, tidak tumbang dari luar tetapi negara akan tumbang dari dalam apabila pintunya dibuka dari dalam itu sejarah perpengan sekian terima kasih datuk pengusi saya ucapkan terima kasih di atas uh, kerjasama saya kepada datuk pengusi dan pada datuk pengusi kepada saya wallahu a'lam bila atafudaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya doakan semua kita sihat amin dua dua termasuklah yang lain juga sihat diberi Allah subhanahu wa taala sekian terima kasih pandai pendang Jack <laughs> baik uh, majlis